Assalamualaikum. Cuba teka Bro Syam kat mana? Okey guys, saya ni Bro Syam ada satu soalan cepu mas. Bagaimana nak sebut perkataan ini? Ramai yang Bro Syam buat survey, bila Bro Syam tanya nak sebut perkataan ni, tergelincir. Macam-macam PL mereka sebut. Cuba tengok. Kuku. Cukup kot. Kan? Cukup. Jadi, macam mana sebutan yang betul? Ini dia. Koko Spirit, 1, 2, go! Koko! So, macam mana korang? Dah tahu macam nak sebut kan? So, jangan lupa ingat kuku, ingat Bro Syam. Bye! There's a sad sort of clanging from the clock in the hall and the bells in the steeple too. And up in the nursery an absurd little bird is popping out to say cuckoo. Cuckoo, cuckoo. Regretfully cuckoo, they tell us, but firmly cuckoo, they compel us to say goodbye to you.